Assalamualaikum dan salam sejahtera buat semua yang melayari bersama saya ketika ini. Selamat datang ke Pejuang Pewarisan dalam Borak Bisnes. Kali ini saya Bismaliza Baharom merupakan founder Bispro Freight Services. Bispro Freight Services ni yang merahat. merupakan syarikat forwarding 100% putera yang berpengalaman lebih 25 tahun. BISPRO telah didaftarkan pada Disember 2005. Uh, import export transportation warehousing yang paling penting BISPRO memegang yang paling penting BISPRO memegang lesen custom shipping sendiri dengan nombor lesen WF0630 dan WS0033 berpengalaman mengendalikan shipment dari sekecil-kecil ikan ke hingga sebesar-besar gajah. Okey, memang BISPRO ada memanglah di bawah essential services boleh beroperasi walaupun dalam suasana pandemik tapi kami juga amat sangat tertekan terkesan dan bila tengok bila tengok TV berita cerita COVID tengok WhatsApp cerita COVID terkesan COVID sana sini COVID sana sini cerita masalah mereka terkesan masalah uh, daripada COVID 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 tapi yang lebih masalahnya masing-masing menuding jari ke arah siapa yang disalahkan. Memang kita tertekan hingga kes stres pun menjadi bualan um, semasa kini. Di era COVID-19 melanda banyak sektor telah terkesan tak kira secara individu, keluarga dan masyarakat. Anda rasa kenapa? Masalah yang pasti klunya adalah ekonomi. Seperti ada yang kita dengar, hidup tak perlu wang, tapi wang perlu untuk kita hidup. Betul tak? Kerana masalah ekonomi yang tak dapat dijalankan secara normal ataupun seperti sediakala. Jadi, mengkala begitu saya bersama empat, uh, bersama tiga sahabat yang bukan pakar-pakar pelaka -pakar dan berpengalaman. Saya rasa dan pasti mereka boleh memberi buah fikiran dan pendapat serta penting hing-hing yang berguna dari mereka. Jadi sesuailah tajuk yang kita bawa malam, malam ini, Business Growth Strategy During COVID-19. Dalam bahasa Melayunya, strategi melonjakkan perniagaan di era COVID-19. Dengan ini, dengan tanpa melengahkan masa, tentu anda semua tak sabar melihat, mendengar celoteh-celoteh daripada sahabat-sahabat yang saya hebat-hebat yang belakang ini. Pertama sekali saya persilakan Anwar Syarif. Assalamualaikum, selamat malam semua. Bismillahirrahmanirrahim. Terima kasih apa Puan Bismaliza kita. Terima kasih kepada apa pe, platform pejuang pewarisan TV kita kerana menjemput saya sebagai salah seorang panel untuk borak-boraklah bisnes kita kan. Ah zaman zaman-zaman COVID ni. Uh, thank you very much. I, I, I'm excited because hari ini I rasa I, banyak panel-panel kawan kita yang dijemput juga. Uh, untuk pengenalan lebih kurang apa background saya, uh, saya uh, daripada seorang, saya seorang apa ni kata orang, business uh, consultant. Uh, dah berkecimpung lebih kurang 20 tahun macam itulah. Uh, di uh, industri uh, multinational company dan juga GLCs, tapi lima tahun kebelakangan ni uh, saya berkecimpung juga untuk membantu banyak SMEs, ada uh, micro SME juga me memantapkan lagi bisnes doang. Uh, sebab tu saya punya uh, tagline kita, we make your business more viable, marketable and profitable. So itulah misi saya di dalam hidup saya ingin membantu sawan macam mana nak membuatkan uh, mereka berdaya saing lebih. Uh, lebih marketable senang untuk dipasarkan dan akhir sekali dapat profit yang dimahukan. Insyaallah. Uh, jadi background saya juga saya seorang uh, franchise consultant uh, bersama dengan Pernas, uh, Perdana Nasional Berhad dan saya banyak membuat uh, entrepreneurship education. Eh apa kap uh, entrepreneurship education bersama dengan Institute Keusahawanan Negara Inscan. jadi we have the education part, we have the consulting part. Jadi dengan adanya education dengan consultancy itu and coaching, insyaallah barulah apa kata orang usahawan tu dapat dibantu dengan selanjutnya. Okey. Berbalik pada puan moderator kita. Okey, begitulah Kak Kal yang yang hebat yang telah mendidik ramai usahawan kita. Jadi untuk menjayakan ni nanti boleh anda semua bertanya apa yang rasanya dapat untuk menangani masalah kita. Yang kedua kita uh, seterusnya kepada Afiqah Madros. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh dan selamat malam pada semua yang hadir untuk sesi malam ini dalam Borak Bisnes. Pertama sekali saya ucapkan terima kasih kepada Puan Bismaliza untuk selaku moderator untuk sesi malam ini dan juga kepada Pejuang Puan Warisan. terima kasih untuk sesi Borak Bisnes. Malam-malam ini sebelum kita uh, lelap, kita jom berhati santai dulu tentang macam mana kita nak tangani bisnes, isu-isu uh, bisnes semasa fasa COVID ini. Okay, untuk sesi perkenalan, saya adalah selaku uh, air council Saya banyak membantu perniagaan, beratus perniagaan membantu bukan sahaja kalau cakap accountant, orang selalu fikir alai, accountant ni uh, bookkeeping, susun dokumen dan sebagainya. Tetapi untuk pengetahuan tuan-tuan dan puan-puan, specialty saya bukanlah sebagai accountant bookkeeping, specialty saya ialah membantu usahawan dan perniagaan di luar sana bagaimana melonjakkan perniagaan menggunakan kaedah strategi perakaunan mencampurkan juga dengan kewangan sebab saya punya kepercayaan prinsip saya adalah strategi kewangan syarikat tidak semestinya dan tidak spesifik dan tidak diberikan nasihat secara umum tapi nasihat syarikat perlulah spesifik menyelesaikan masalah syarikat daripada root problem itu sendiri terima kasih kepada Puan Mazli Abis saya serahkan Okey, daripada masalah kewangan, pakar kewangan kita pergi ke pakar, pakar seorang lagi. Okey, uh, Zuraida Sharif. Assalamualaikum dan selamat malam semua. Terima kasih, puan moderator. Uh, Assalamualaikum dan uh, terima kasih juga pada uh, perjuang warisan untuk jemput kami sebagai panelis. Uh, saya Zuraida Muhammad Sharif uh, human relation trainer daripada Maju Enterprise. Saya membantu usahawan dalam meningkatkan a uh, prestasi pekerja mereka untuk uh, dalam bidang komunikasi, kepimpinan, motivasi diri, berfikir secara kreatif dan inovatif, mengurus apa-apa perubahan dan juga untuk cara bekerja sebagai satu pasukan. Uh, saya adalah from corporate uh, world Uh, 24 tahun saya di, di, di GLC dan uh, saya menjadi corporate trainer Dan juga saya sekarang ni membantu usahawan dalam perniagaan mereka Terima kasih, back to uh, Puan Moderator Okay, panel-panel pun kita dah kenal Covid, Covid, Covid Teruslah dibicarakan dan memang kita tak boleh elak untuk membicarakan Okey, isu stres yang timbul dengan pelbagai pihak cuba merungkaikan. Jadi, yang pasti punca satu benda yang bernama wang pekerja diberhentikan, gaji dikurangkan, itu isu. Itu isu yang bekerja bagi yang kita yang berniaga ni, yang baru berniaga, yang bercadang nak berniaga. Jadi, saya rasa uh, kita uh, kita nak tahu macam mana SME nak menghadapi atau bersemuka uh, di di era Covid-19 ni. Ah okay, saya rasa a uh, kanlah yang yang lebih arif untuk menjawab soalan ni. Okey, ah uh, sekarang ni bila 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 Covid lah kan. Kita borak-borak ni kan kita, bila bila Covid. Kalau dulu masa first time 18 March MCO yang pertama kan semua orang kelang kabut lah kan sampai apa ni toilet roll pun orang bergaduh nak dapatkan toilet roll kan apa roti gardenia main lori pun orang kejar sampai ke <laughs> mana-mana kan, you know. so benda-benda gitu memang terjadi because orang panik masa tu kan eh betul kita tak boleh keluar dah ni makanan cukup ke tidak sebagainya kan and then bila dah okay sikit ada PKP 2 pula so now kita dah termasuk pula PKP 3 patutnya nombor nombor kes covid ni turun lah kan dah lama kan setahun lebih kan makin hmm. naik hari ni hmm. saya tengok nombor dah berapa, berapa? 20,000 20 20 ha, 20 20. kan hari ni hari ni 20,000 ribu lebih ah ha, 20,000 kan kecak nak turun 6 7 bulan naik balik 20,000 so so kita ni saya <laughs> rasa kita ni di dalam era apa tau era buka dipanggil kalau dalam business term buka apa benda buka ni kan orang cakap buka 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 so kita bacalah so buka ni kalau kita tengok v tu v stands for volat volatility. Ah, ha, menatang apa benda tu kita lah eh. <laughs> volatility tu. And then U for uncertainty, C for complexity and A for ambiguity. So that's why they call it buka. Now, bila COVID ni dengan kerajaan tukar SOP all the time, dia kena tengok kita tak bersalahkan dia orang juga because dia kena tengok situasi semasa kan. Ha, jadi bila volatility tu That means speed of change tau. Speed of change dalam industri tu laju bertukar. Bila dia announce je, okay, yang ni tak boleh keluar, industri ni tak boleh jalan, industri ni tak boleh operate. Bila dah boleh operate, kalau kamu lah cari raw material lah, cari pekerja standby lah, nak besok nak buka kedai lah. You know what I mean? Because dia bagi notif kadang-kadang dua hari kan. Kadang-kadang sehari. So, most of the time dua hari lah. So, so volatility ni menyebabkan changes ni terlampau, terlampau apa kata orang? Terlampau cepat lah datangnya tu. Ha, jadi, usahawan yang kita ni kelangkabut lah. Nak bagi tahu semua orang. And then bila dah jadi volatility macam tu, apa yang terjadi I rasa ialah dia punya fluctuation tu. Tu naik tu. Bila volatile, demand akan kelakabut lah. Tiba-tiba nak buka kedai, eh kita kena beli bahan mentah ni. Call, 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 call. Jadi oh, demand tiba-tiba naik. Search gitu eh. And then, uh, yang mana tak boleh buka tu, alamak dah tak boleh keluar. Macam mana ni? Barang aku dah beli. Rosak lah barang aku ni. A ada tau satu case tau. Uh, ada satu usahawan dekat Melaka kata saya dia cakap ai hey, dia buat dia buat macam pastries. Bila buat pastry dia pakai banyak cheese tau. So dia sekali beli berapa ratus kilo dia bukan buat macam kat rumah. Dia kedai ada ada kedai pastries kan. So dia beli ber beratus kilo cheese and then tak boleh buka. Macam mana tu? Apa nak jadi dengan cheese tu? Ah, uh, you know, So ini yang dinamakan volatility ni. Jadi turbulence pun dah ada. Ha kabut lah ayat tu. Jadi dah kelangkabut, then sebelum jadi bila kita nak marketkan benda-benda tu pula, jadi dia punya time to market tu dah kena cepat. Aku kena buat cepat, jual cepat supaya orang beli cepat-cepat sebelum benda-benda ruling lain akan berlaku lah. Semua cepat. Semua ha, nak kena cepat je tu. Itu yang kecoh tu tu. Ha itu volatility. Baru satu eh. Kita ada empat kan, ya, buka kan. Okay, itu satu. Nah, yang kedua ni pula, uncertainty ni. So, the question is now, dengan ruling macam tu, kejap boleh, kejap tak boleh, kejap macam ni, kejap orang macam ni. How confident are we to predict the future? Uncertainty ni. Should I buy 200 kilo balik cheese tu ke? Ataupun <laughs> I order sikit-sikit ke kan, macam mana? Ha. Kan? bila kita nak buat produk banyak and then tak boleh keluar ataupun dia limitkan jualan kesian dulu ada satu ada kali itu dia cakap kita hanya boleh start jual pukul, 8 pagi kan pukul 8 pagi hmm. orang hmm. dah masuk office so orang yang jual nasi lemak tapi jalan tu tak boleh jual no. Nah. so katalah dia dah buat benda tu so, macam mana macam mana nak predict ni Ah ha, itu uncertainty tu so bila macam tu ha, nak predict the trend tu susah because dia dah graph dah macam tu dia tak ikut dia, dia kena tengok ruling government kan Ah ha, itu yang masalahnya hmm. And then yang ketiga pun sampai. Complexity ni, VUC kan. Uh, no other factors, uh, ap, apakah nam, apakah faktor-faktor yang mengakibatkan situasi tu. Lagi banyak faktor tu, lagi complicated lah. Contohnya lah, eh, contoh. Apa ni, uh, kalau kita cakap pasal complexity ni, uh, customer preference. Uh, customer ni dia ada perangai dia sendiri kan. Ya ni perangai dia macam ni, ya ni beli macam ni, perangai dia nak macam ni. Tiba bila zaman-zaman Covid ni perangai dia dah berubah tau. Customer preference dulu kalau dia suka makan dekat kedai dine in sebab dia nakkan environment tapi sekarang dia dah takut sebab mungkin ada Covid ke benda ke dia take away. Sudah so, lain dah perangai dia. So faktor customer preference tu satu hal lah. Customer behavior uh, ada satu, I, I, I tengok research satu lah daripada Nelson punya research. Tahun lepas ya masa mula-mula COVID start dulu, dia nampak penambah penambah apa kata orang? Penambah sales tu dari segi apa tu, tau? Makanan kudap-kudap ni. <laughs> siapa kat siapa kat sini dalam masa masa apa ni? Masa zaman-zaman covid ni tambah berat badan <laughs> I'm guilty <laughs> I pun tambah berat badan Sebab apa? Sebab kita duduk rumah Boring kan ada rumah Kita tak boleh keluar kan Mengunyah je kerjanya eh, Susahnya tidak Sebab gym tak boleh pergi je Kan Tadi pun kita berbual-bual tentang tu So therefore Perangai orang dulu tak makan kudap-kudap Nah dah kena makan kudap-kudap So siapa jual kudap-kudap Actually there's an opportunity uh, Kan Right So depending And then dari segi uh, Complexity Pricing memainkan peranan Dulu tak ada delivery now dah ada cost of delivery macam mana pula tu eh ah, itu kan kita tengok case-case apa um, yang ada apa uh, orang pakai grab dan ada complain yang kata dia tak ada profit selepas pakai grab again dia, pricing tu memainkan peranan tau kalau you salah pricing bila jual online atau distribution channel yang berlainan ni uh, you mungkin rugi atau tak baloi lah buat business tu so demand supply distribution semua ni dah memainkan uh, faktor di dalam menentukan kita punya business tau Ha, itu yang susah itu kan. And then yang lagi satu ni pula ambiguity ni. Bila tak ada clarity, macam mana kita nak interpret satu tak nampak tau. Sebab apa? Incomplete information. Kadang-kadang information tu contradict. <laughs> ha, yeah? Jadi kita nak buat conclusion pun susah sebab benda data tak cukup. Especially kalau bisnes yang tak ada digital punya aplikasi atau tool yang dia tak boleh collect data kan. Ha, itu susah lah. So itulah yang saya rasa kalau buka ni memang pening kepala lah. Kan? Apa pandangan yang lain? okay. lain? Oh. Okey, muka kita dah diterangkan rasa-rasanya ada tak soalan apa-apa? Ah -apa? rasa sebab kenapa aa, lagi satu daripada muka dah terang kita dah faham. Bolehkah perniagaan berkembang ketika era ni? Ah kan. Okey, kalau kalau nak ikutkan kan? Uh, dia tengok stage dia kat mana eh. Ada separuh uh, bisnes tu dia dalam survival mode sekarang ni. Kalau dia tak buat sesuatu dia pelingkuk rugi dia tutup kedai banyak yang terjadi sekarang. Ada satu lagi dia sustain tapi macam mana nak grow. Ada yang tu memang boleh meletup terus. So depending. So my thought is kalau lah you uh, kalau you are in the survival mode, okay, nak tahu nak tahu you kategori mana senang je. Nombor satu, kalau you ada duit and then you ada business demand, so the the, the thing yang you nak kalau you nak grow, increase in marketing activities. Increase income marketing activity So that you can sell more Grab the opportunity Because demand dah ada ni Duit dah ada Demand dah ada ha, ya, Bisa macam ni Tak ada masalah eh. lah Terus berkembang Kategori kedua Katalah you Ada duit Tapi demand tak ada ni Disebabkan yang buka tadi tu ha, Incomplete commercial No customer preference Tukarlah benda, benda So apa yang you perlu buat Ialah You kena increase your marketing activity Tetapi Pantau customer behavior Atau customer preference Mungkin dah berubah mantapkan selling messages apakah unique selling point you kenapa orang kena beli daripada you ni sebab you kurang demand kan ha, kenapa orang kena beli so mantapkan papa tu kategori yang nombor tiga pula katalah dia ni tak ada duit tapi di mana ada ha, macam mana tu kan duit tak ada nak, oh, nak beli benda-benda ni tapi di mana ada ha, then you kena borrow money increase production sebab di mana ada Ah, ha, yang tu nanti kita tanya Afrika macam mana nak pinjam duit macam mana cari duit eh? <laughs> salah satu contohnya you liquidate lah aset jual kereta ke jual rumah ke kalau kalau teruk sangat kan I, I rasa lah eh. oh you can renegotiate your terms dengan supply supaya dapat breather lah sikit ya or buat purchase punya dealing kita macam macam lah and last kali kategori keempat ni kalau dia tak ada duit tak ada demand juga business dia tu then my suggestion is totally change your business cari business yang boleh dapatkan immediate cash to you survive dulu restart all over again uh, you already have the experience in dalam business. So, nak start all over again, I think it's easier. Uh, sustain life ataupun you totally pivot, generate new business. Macam I pun salah satu business I memang buat event 90% no income tengah <laughs> 10% je dulu, dulu so I pivot buat benda lain alright setakat ni so itulah dia jawapannya okay, okay bisnes memanglah terkesan kan jadi apa-apa yang perlu dilak dilakukan oleh kita punya uh, SME usahawan kita uh, tunggu dan lihat atau tunggu keadaan tu reda baru kita nak mulakan sesuatu. Macam mana? Okay. Apa yang yang sebaiknya? <tuh> Good question tau. Saya dulu pun macam tu juga tau. 18 March masa penuh PKP, berapa lama benda ni tahan ni eh. So sekarang ni dah kita dah setahun setengah ni. Daripada dulu berkata ratus ni kes sekarang dah 20 ribu. So agak-agaknya lagi setahun setengah lagi boleh kena ke? Ah, ini masalah buka ni tadi kan. So my suggestion is ada 9 strategi yang you boleh pakai. Bukan yang boleh pakai lah. 9 strategi yang you kena review balik. So, all your strategy ni kena review apa tau? Every month. Sebab government ruling mungkin bertukar every month. Review every month. So, I'm going to go quickly on on the nine strategy ni eh. Nombor satu, product strategy you. Tengok, product you ni in demand lagi ke tidak? Relevant lagi tak pada target market? Kalau tidak, tukar. Yang kedua, US, USP tu you kena tengok pantau balik lah. Kalau dulu USP mungkin okey. Now orang dah bertukar, mungkin dah tak terpakai eh. Nombor dua, distribution strategy you adakah online saja offline saja kombinasi online offline especially retail terkesan sangat sekarang eh poin yang bergantung pada kedai orang kena masuk kedai ni strategi nombor tiga digital strategy macam mana funnel digital you macam mana daripada mana dia orang ni datang kat mana you nak pergi cari dia orang ni online ha ya dia tak boleh keluar kan kita tak boleh keluar Dia tak boleh keluar dia duduk rumah dia main komputer main phone ha, so, cakap mana dia orang ni pergi ni ha yang tu you kena fikir digital strategy tu yang keempat Brand experience You kena tengok balik Customer jenis Daripada mula dia nak Cari produk Beli produk Guna produk Sampai dia habis guna Sampai dia buang produk Ap Macam mana you boleh Change that thing Now that they are at home More than uh, Outside Okay And uh, Nombor lima You kena tengok balik Business model you Sama ada you nak pergi apa B2B ke uh, Business to business ke Or B2C Business to consumer Oh, yang saya selalu suka sangat B2N. Oh, ini jarang dengar ni kan. Apa benda B2N ni? Eh? Ha, business to a network. Maknanya you cari a network, a kumpulan or organisation yang banyak target market customer yang dia ada. Contohnya kalaulah you um you manufacturer. Right? Uh, uh, okay, macam uh, uh, kita. You logistics. So you nak cari manufacturer lah. Yang banyak-banyaknya. So kat mana you nak pergi? So you cari network macam uh, FMM, Federation of uh, Manufacturing Malaysia contohnya. Di dalam situ semua so manufacturer. Uh, jadi bila you dapat banyak leads kat situ ya. Ha, uh, again, itu between. And last kali, business model macam mana? M2C. Alamak, apa pula tu M2C tu? <laughs> Hal ah, ni penuh dengan abbreviation kan. B2B, B2C, B2N and last kali M2C. Apa benda ni M2C ni? Manufacturing to consumer directly. So kalau you tengok sekarang di dalam global ni scenario pun banyak manufacturer sekarang yang dah uh, berubah daripada B2B, B2C. Dia cuba buat M2C. They manufacture but they want to sell direct to consumer now. Uh, banyak banyak hmm. macam tu sekarang eh kalau kita tengok contohnya pun macam kita tengok especially macam MLM lah. M-Way, Sekarang dia dah ada e business concept dia semua dah tukar dia jual macam-macam lagi dalam tapi menggunakan portal cuma agent saja menggalakkan tu cari so again ya yeah, M2C is another one and the other the other four strategies tu finance strategy which Puan Afiqah kita akan cerita lebih lanjut lagi human capital strategy where Puan Zu kita akan cerita lagi Uh, and the other thing yang perlu kita tengok supply chain strategy because semua orang terkesan ni eh. supply boleh dapat ke eh? bila supply tak dapat apa jadi kena saman pula ah uh, ni kita cerita itu and last sekali collaborative strategy jangan compete je penat hai <laughs> kadang compete penat be eh, collaborate. collaborate collaborate kita boleh leverage kan leveraging ha nah. so itulah 9 9 strategi yang kita boleh guna tu so mungkin yang panel-panel uh, lain boleh elaborate daripada strategi-strategi tu tadi kan kita tengok eh uh, Calvin uh, untuk pengetahuan semua memang kalau memang pakar dalam USP memang kalau kita uh, mana-mana usahawan yang kenal dengan dia uh, kita nak check USP kita betul atau tidak carilah uh, Cal memang dia dapat bantu anda and then I tengok perlu 15 minit you, je U to N, <laughs> M to M to C, M to C, ah uh, macam-macam dah keluar. Dia, dia bukan uh, for then, you to see eh, Uh, for, you, for you to see tu Band Band Band, uh, band artis uh, uh, Memang Kan dia Memang dia Dia akan kaitkan dengan artis lah uh, <laughs> Sebab dia pun seorang artis Siapa tak kena Promot kan uh, Okay uh, Lepas tu Macam Sekarang ni Bisnes saya terkesan dengan COVID Macam mana dia, uh, mereka, mereka ni nak berkembang Dan apa peluang yang ada uh, Kan lagi se Sebab lebih mahal. Sebab tu, saya rasa, Amin dia, dia, I mean, kita semua lah kan. Kita semua pun terkesan juga masa COVID ni kan. Kita semua kena tengok melacak tadi lah review kita punya strategi. Kita kena tengok kita punya strength dengan kita punya weaknesses. Apa yang strength kita sekarang tu kita focus on that lah. Beef up on that. Weaknesses tu sambil sambil tu cuba cari jalan macam mana kita nak minimalkan weaknesses kita. Uh, right? Itu yang pertama yang kita tengok And then banyak peluang-peluang kat sana Itulah peluang ni kalau kita tak collaborate Kita tak nampak sebenarnya uh, Macam di zaman uh, masa covid Yang setahun setengah ni pun I banyak I collaborate dengan orang Dapat nampak banyak peluang tu So itu yang saya cakap tadi What is your collaborative strategy Kadang-kadang kita market kita kecil Jadi kalau kita collaborate dengan brand lain Contohnya kita dapat dua market yang uh, besar Yang dua bila kita combine tu jadi besar So kalau kita collaborate dengan ramai orang Jadi market kita boleh akses market yang kita tak pernah dapat akses. Ha, uh, produk A ada market di sini, produk B ada market. Tapi dua-dua target market tu boleh memang memang apa lah direct uh, direct target yang kita nak kan. So dengan collaborating different brands, you dapat dua-dua market. So if you do that every time, then kita punya market akan dapat lebih besar, lebih besar, lebih besar lah. But you must know, you must do it right. Dia ada cara dia uh, nak, macam mana nak ex, get access to the market. Bukan Buka main redah rumah orang tu lepas tu kita take over <laughs> tu tak boleh lah kan Itulah cuma okay. so suggestion, you know discuss lah kan uh, Kalau boleh win-win situation lah okay. kita cari uh. Okay kita dah dengar tapi kita dengar nak nak build, build up apa semua lepas tu macam semua nak nak kembangkan Jadi rasanya hmm. Apa yang point macam Kau cakap tadi Afrika ke, Kewangan Okay so rasanya dalam waktu sekarang ni soal kewangan memang sentiasa bermain kat mindset kita. Kalau ada duit pun bertahankah kita sampai habis a uh, pandemik ni kita boleh bertahan. Uh, rasanya uh, kali ni kita tujukan kepada Afrika sebab era Covid ni kewangan adalah subjek yang tak boleh kita lari. Memang kena dia mencari kita tak cari pun dia akan kena cari. Okey jadi Aa, jadi kadang-kadang kita buntu aa, keupayaan aa, syarikat kita. Ah jadi aa, boleh bertahan ke tidak apa yang perlu kita lakukan. Pastu ah jadi sekarang ni kita minta Afiqah untuk ah ni pandangan Afiqah macam mana kita nak selesaikan okay. pendapat ni. Terima kasih pada Puan Bis untuk persoalan tu. Sebelum tu saya tertarik sebenarnya dengan poin uh, Anwar Khal tadi berkenaan dengan uh, VUCA, uh, dunia VUCA dan juga uh, Khal ada sebut tadi berkenaan dengan um, banyak usahawan yang dia dah makin tak, tak invest duit dekat uh, bahagian marketing sebenarnya. Tapi pada saya benda tu adalah uh, salah sebenarnya. Baru, Baru ni saya dua minggu lepas ada pergi ke satu restoran ni uh, ada pesan makanan. Saya borak dengan seorang makcik ni, dia dah meniaga lebih 20 tahun. Uh, dan makcik tu kata dia dah pertahankan dah sekarang ni kalau kita perasa dah bulan 8 dah almost uh, lebih daripada setahun dah kita bertahan dengan lockdown dan ekonomi yang downturn macam ni dan makcik tu kata dia boleh bayangkan tak seorang uh, uh, usahawan yang dah berniaga lebih 20 tahun restoran makan dia terpaksa tukar dan sanggup redah strategi ubah perniagaan berniaga daripada rumah ambil Order daripada Foodpanda, boleh bayangkan tak selama ni Buka kedai 20 tahun, tiba Tutup kedai, buka di rumah Itulah yang saya faham, sangat faham apa konsep Karl cakap tadi, bukan ni uh, Apa, dunia yang berubah Secara drastik, yang tiba-tiba kita Tak boleh nak bergantung dengan strategi Semasa, kita ubah dengan cepat, yang kedua Karl punya point tadi berkenaan marketing, sebenarnya Ramai usahawan yang bila mana Jadi macam ni, dia nak cut expenses on marketing tu dia, dia dah tak keluarkan pada saya benda tu salah lah sebab kita kena ingat banyak di saat ni kalau kita tu fikir untuk kurangkan marketing expenses kita kena ingat kompetitor kita yang kat luar pun sama jadi sebenarnya kita patut gunakan konsep masih invest marketing yang sama sebab the rest yang kompetitor kita takkan keluarkan duit dia takkan uh, moving forward dari sudut marketing ha, kita nampak apa poin kau tadi uh, sangat uh, menarik benda tu okay, Berbalik kepada soalan Puan Bis tadi Pada saya memang tak dinafikan lagi lah Bila kita cakap mengenai perubahan Perubahan dunia ke arah COVID Dan uh, ekonomi downturn yang terlampau lama Ini dah bulan 8 Uh, le dah 18 bulan sedar atau tidak dah 18 bulan kita duduk rumah ni mengadap laptop hari-hari macam -hari. uh, Kakak kata tadi berat badan pun dah naik kan saya bingkang lama -lama <laughs> duduk lama-lama ni duduk je kat kerusi kan uh, jadi uh, dia macam ni lah sebabnya lah gila covid ni adalah satu benda yang uh, pandemik kesihatan kalau kita manusia kita selama ni hari ni kita pergi kerja ada boleh general income bawa income dekat isteri dengan anak-anak tiba-tiba esok kita collapse kita lumpuh. Ibarat COVID seperti itulah. Kita manusia esok kita dah tak ada dah duit ni. Bermakna nak cakap betapa tak ada tak ready langsung COVID ni. Uh, dan selama ni kalau itu perkara pertama. Perkara kedua selama ni kalau kita meniaga selama ni 25 ribu bulan kita bayar gaji staff. 20 ribu bulan dah fikir mana nak cari duit gaji ni. Habis 25 buat submit payment by 12 malam dah fikir balik eh nak esok ni nak buat apa ni rolling tak ada duit dah apa, Maksud saya kat sini selama ni meniaga pun kita cukup-cukup makan Apatah lagi bila covid Lagilah Tadi istilah cukup makan dah Strategi sama dah tak boleh guna dah Sebab ha. Sebab apa tau? Sebab Pepatah Melayu cakap kais pagi makan pagi <laughs> Dia bukan kais pagi dia makan minggu depan <laughs> kais, ya, kais pagi makan pagi maka. Ah uh, dia the, the moment dia klik uh, button transfer to staff dia terus ke, ke terpaksa uh, tempat sekai si baru lagi lah. Ha, konsep lah, <laughs> betul, betul, betul. <laughs> konsep Ya betul, betul. Tu. Itu, itu, kita semua sebagai majikan memang rasa benda uh, tu. Bila dekat-dekat, jangan kata 25 hari bulan, 15 hari bulan tu dah fikirlah <laughs> Kuku kena panjang tu nak kais ni. <laughs> Itulah benda yang perik Tapi kita faham Bila nyamuk usahawan Saya sebagai accountant Individu yang sering Individu yang pertama Yang akan akses kewangan syarikat Dan kita kena faham Kadang-kadang strategi Kita bagi Dekat usahawan ni Dan kadang-kadang Kita kena memahami Banyak usahawan Sebenarnya Sebab kalau kadang Kadang-kadang dekat social media Banyak yang bercakap Kenalah ada cash reserve Kenalah ada cash reserve Cuba bayangkan kita dah ada Dah 18 bulan tau Lockdown Dan 18 bulan Ekonomi downturn Company mana Yang sencantik mana Ada 18 bulan Cash reserve Saya boleh cakap Tak tahulah Company macam mana Sedangkan Air Asia pun uh, Saya dapat tahu 12 bulan saja Jadi dekat sini Maksudnya nak cakap Kadang-kadang kita ni Bercakap Sila menggunakan Intonasi kemanusiaan sikitlah lah Dengan usahawan Macam kita cakap tadilah Kalau kita Kita makan gaji kan Kita makan gaji Ekonomi tu ni, kita fikir Isteri dan anak-anak punya perut, tapi Orang berniaga tak sama Bukan kita saja anak bini tak makan Tetapi kita kena fikir survival business kita pun Sama, sebab tu bila dengan Usahawan ni kadang-kadang kita tak boleh nak simply cakap Eh kena ada cash reserve lah, macam mana boleh berniaga tak ada Cash reserve dan sebagainya Realitinya kita kalau manusia pun ada ke 18 bulan cash reserve, macam tu lah Kena bercakap bahasa intonasi uh, Kemanusiaan sikit lah Dengan uh, usahawan ni kita, Kalau ada dua lebih, kita beli kereta basket Ah, selalu habis kat situ boleh lepas tu dah habis situ kan fikir lain nak cari mana ha. eh itu tahun depan tahun depan saya cerita yang ada okey okay. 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 Uh, dia sayang. berkenaan dengan uh, uh, antara perkara-perkara yang saya nampak lah Perkara-perkara berkenaan apa yang memberi kesan uh, COVID ni dalam uh, perniagaan ni adalah Saya nampak uh, sales for sure lah menurun pertama. Tapi kalau kita cakap sales menurun, kalau kita nak naik sale kan, nak buat sales pun kita kena faham, belum tentu customer kita yang sama kita buat sales mampu memberi duit dalam kadar cepat kepada kita. Yes, kita hmm. buat sales, tapi kita tak boleh anggap benda yang sama. Kita kena fikir. Yang kedua, inventory. Macam kal cakap tadi, kadang-kadang usahawan ni kadang eh kita nak beli in bulk, beli banyak. Kita beli banyak sebab nak jimat. Tapi sebab jimat 5% discount tu rugi 95% sebab Loop, ada uh, produk yang dah expired date Kita dah tak boleh guna strategi yang sama dulu Dengan sekarang Yang ketiga Cash flow ni ketat ni Tapi nak rolling Nak rolling ni Keempat Gaji staff itu enggak Kelima credit rating company dah makin buruk yalah tak bayar Dan uh, yang terakhir Risiko supply chain uh, Itu saya bagi tahu masalah lah uh, So itu antara perkara-perkara Masalah kenapa uh, usahawan uh, Apa masalah usahawan di dalam Fasa COVID ni Sekarang saya masuk kepada Apakah perkara yang usahawan boleh buat Apakah perkara usahawan boleh uh, lakukan Ada sembilan sebenarnya strategi Ringkas Macam kalau ada sembilan Saya boleh sembilan juga Dah 18 lah malam ni 18 dah Dia tambah ini ini baru, uh, Banyak dah kita. Jadi ada sembilan sebenarnya cash flow management Macam mana uh, usahawan nak tengok Dari sudut ekonomi Kita tak perlu bercakap Mana cash ni baru nak tambah dan sebagainya Benda tu Haa um, agak sukar time sekarang. Apa yang kita kena tengok pertama kita review risiko supply chain. Apa maksud review risiko supply chain? Rantaian bekalan kita. Kita kan ada supplier, kita ada customer. Cuba kita tengok dia baca di konsep dia. Kadang-kadang kita buat sales kita tip top. Memang memang nampak cantik kita buat sales tip top. Kita closing sales kita nampak cantik invoice boleh keluar tapi kita tersekat kadang-kadang jam sampai dekat supplier kita jam sebab supplier kita, kita kena faham. Supplier kita mungkin tidak mampu supply seperti dulu. Jadi, dekat situ akan ada masalah risiko supply chain dekat situ. Ah, ha. Yang kedua. Betul. Saya oh, kena tu tau. Ha, ah, punya oh, dah ni. Tak boleh ni tak boleh print t-shirt saya. Tak boleh jual. Ah, <laughs> sebab so, tak boleh supply. Dia eh. ah, tak boleh buka. Betul. Dekat situ inventory dah ada. Tapi nak suat. nak jual macam mana? Ah, ah. Saya tak ada income. Dua, bulan sebab delay ke? Eh. Dia tak boleh buka kedai. Hmm. Oh, Okey, yeah. pun tak boleh buat. Ha. So, ha, betul, huh. ah, betul tu Yang kedua, uh, fokuskan gap uh, cash to cash conversion cycle. Maksudnya begini. Kalau kita tahu ada customer, sebelum kita transfer kepada customer, kita nak deliver apa? Kita deliver inventory ataupun stock. Sebelum itu kita kena beli daripada supplier. Di antara tiga tiga cash to cash conversion cycle ni, kita kena pastikan gap dia close. Gap close ni antara apa? Antara nak rolling Bayaran kepada supplier Dengan customer Ending Sebabnya selama ni Kalau kita kata Kita belilah banyak-banyak Kita beli banyak-banyak kita Memang kita beli banyak-banyak Tapi kita kena ingat Kita beli banyak-banyak Tak semestinya sale kita menjadi Pertama Yang kedua Kalau kita jual pun Tak semestinya klien kita Mampu bayar secepat dulu Jadi supplier kita dah kejar ni eh, Klien kita bayar Tak semestinya bayar cepat Yang ketiga Pengurusan hutang customer Okay, selama ni kalau kita tak heran pun customer ala biarlah customer ni kita ugut sikit dia bayarlah tapi sekarang ni bukan macam tu. Sebabnya kita kena kita kena tengok dulu eh. Kita kena semak ada tak hutang-hutang customer lama yang selama ni kita tak dapat. Mesti ada. Setiap bisnes tak ada. ada. Mesti ada. Kita, ah kadang-kadang ha, kadang-kadang lah tu kan. Ah ha, kadang, -kadang dan nak dan nak jadi hutang lapuk dah pun. Hutang-hutang -hutan ha, lapuk lah. Bila jadi <laughs> macam tu, buat masa sekarang sebenarnya kan, hmm. Tengok dulu hutang lama ni, adakah ada option untuk kita diskaunkan uh, hutang tu? Sebabnya mungkin ada yang kata, alamak kenapa saya kena bagi diskaun? Dia macam ni. Mungkin kita punya customer tu, dia bertahan sekarang for the sake of, of bertahan je. Boleh jadi bulan depan dia tutup bisnes. Once dia tutup bisnes, you tak boleh tuntut apa-apa. Di antara you rugi diskaun beberapa persen, dengan you rugi 100 lebih baik you bagi option diskaun. At least, ini untuk hutang yang dah lama lah. Itu kalau kita tahu dia nak pelingkup lah. Ah, gunakan strategi ni <laughs> cepat-cepat. Kan? Kena rajin tanya. Ah, Betul. Kalau, kalau dia yang... bagus, nampak bagus je, kita pursue legal lah kan. Lagi tekan dia lah. Yeah, ya, kan Tapi, Okay, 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 okay ya, kan? ya seterusnya, kalau lah anda kata kita rasa macam susah juga lah. Customer susah nak dapat juga payment dia. Boleh menggunakan option debt financing ataupun dipanggil debt factoring. Debt factoring oh, ataupun factoring. debt financing ni adalah kita jual invoice ataupun hutang lama klien kita dengan kita ni, klien kita dah lama tak bayar kita. Kita jual invoice ni, jual hutang ni kepada third party. Third party akan beli. Maksudnya third party bayar kepada kita lah. Tapi kebaikan dia, dia ada kebaikan dan keburukan. Kebaikan dia kita akan dapat extra, kita akan dapat fast cash lah. Berbanding kita tunggu je kan. Customer nak bayar bila, lain ditutup -lah dia tutup kedai. Tak apa pun tak ada. Lebih baik kita yeah. dapatkan cash tu. Tapi keburukan dia melibatkan kos dia agak tinggi tapi pada ya. saya lah, betul ya. yang, keem, yang keempat yang keempatlah pengurusan hutang supplier ah ha, yang ni tuan puan kena review dan bina strategi ah ha, ini orang orang kadang-kadang mungkin kata eh apa ni mengajar tak elok dia macam ni review dan bina strategi yang membolehkan seboleh-boleh mungkin hutang tak dibayar awal orang kalau dengar dia macam eh macam mana ni accountant ajar hutang bayar lambat Ha, tapi oh. ni pasal covid Bila nak minta duit Minta jual cepat Bila nak bayar bayarlah lambat-lambat Bayar lambat-lambat -lambat. ha. Maksud ni kat sini Kena ada pro proactive engagement lah Dengan kita punya uh, Supplier uh, Tapi kita kena faham Tak semua jadi supplier Kita boleh buat macam tu Ada supplier yang critical Kita tak boleh buat hmm. sifat macam tu Critical ni macam mana Supplier ni dia ada added value Kepada kita yang uh, Supplier lain Dia takkan mampu bid Ataupun kualiti dia tak sama dengan supplier lain. So yang ni dipanggil supplier critical. Kita tak boleh belagak lah guna cara ni. Tak boleh lah. Kita kena jaga dia kan. Ha, kalau dia susah kita kan. Ha, ah, kita tak belagak tak, nanti. Dia ah, kita. Dia, oh. dia, oh. oh. <laughs> dia, dia boleh cakap, kau cari <laughs> ah, lah orang lain. Mudah, ah, kerang kita cari orang lain. Tak nak macam tu, betul? betul? Ya, yang itu. kelima, Audit sumber sedia ada Audit sumber sedia ada ni maksudnya apa Kalau tuan puan Nanti duduk kan Esok fikir Ada tak aset Aset-aset kita Yang sebenarnya mampu Generate revenue Berbanding sekarang Kita meniaga event contohnya Ada tak Aset kita sedia ada sekarang Yang tak diguna Kita boleh generate revenue Revenue lain lah Contoh eh Saya ada handle Satu customer Dia engineering Disebabkan tak boleh bergerak Apa yang dia buat ialah Dia pergi kepada satu company Yang lebih besar Yang memang Kilang lah apa yang dia buat ialah dia manpower dia, di manpower dia ni supply kepada kilang tu. Jadi hmm. selama ni business ni ialah engineering dia hasilkan produk menggunakan tenaga kerja dia. Bila dia buat macam tu dia ada boleh generate income. Itulah aset dia, aset dia manpower yang tak diguna pakai time sekarang. So, so betul lah cakap Piramli tu. Niaga orang lebih untung daripada berniaga barang. <laughs> Tapi betul, tapi betul kan sebenarnya uh, customer I ni dia berniaga orang lagi untung tau. Ha, dia kan? berniaga tak untung. Kita berniaga orang lah macam ni. <laughs> kan? <laughs> oh, oh, mau cek, mau cek orang mana. <laughs> Yang okay. keenam adalah convertkan fixed cost menjadi variable cost. Cost tetap jadikan cost boleh ubah. Contohnya selama ni kita ada warehouse sendiri. So sekarang ni uh, kita kenapa kita tak pakaikan warehouse third party? Ah ha, kita let go kita uh, uh, gunakan warehouse to party hanya menggunakan kalau kita nak guna kita pakailah kita sewa. Ketujuh adalah audit balik aset yang kita dah tak yang dah tak ana uh, dah tak perform lah. Ha, sama ada kita nak sewakan, jualkan ataupun tutup. Yang kelapan tengok ada tak hidden hidden cost. Uh, hidden cost ni untuk konsep yang kalau Carl ada cakap tadi uh, menarik guna tukar bisnes ataupun change business model. Bila change business model ni kita kena pastikan uh, teliti banyak usaha saya nampak dia tak pastikan sebelum kira gross profit margin dia tak dia terlupa bahagian hidden cost dia kira-kira dia cuma kira surface je ah ha, saya nak berniaga ni tolak ni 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 tapi bila realiti berniaga itu yang jadi macam ni rasa macam ah uh, sale price ni dah selling price ni dah tinggi tapi hujung bulan termenung juga tak ada duit ah ha, itu sebab hidden cost ada banyak tak tak tengok nah. hidden cost Ah, Ha, Rasa macam untung Tengok akaun tak ada <laughs> <laughs> Betul ha, Itulah sinap <laughs> kan? Kita tak nak meniaga baru Ulang langgar dinding lagi benda yang sama Ah, uh, ha. Sebab dia tak tengok data lah tu Betul Yang terakhir adalah bookkeeping Ah, ha, Selama ni kalau lepas ni nak lah buat keputusan Kenalah buat bookkeeping Bookkeeping buat sendiri pun boleh Simpan documentation Buat account sendiri yang simple Tengok betul ke Gross profit kita ni betul dan sebagainya Supaya kita tak langgar dinding yang baru lah Itu sahaja Ya. Yeah. Okey, kita dah yeah, dengar good. dari sudut 9. dari sudut <laughs> Ah, tadi kita dah dengar dari sudut account account. Sebab rasanya sudut account dengan sudut business uh, planning, strategi, rasa-rasanya ada kelainan sikit. Jadi, hmm. ah rasanya apa strategi yang perlu diadaptasikan? Ah kerana tanpa dengan wang, tanpa strategi, memang kita kelaut. Kelaut begini. Hmm. Ah ha, jadi rasanya Kal boleh jawab macam mana tu? Strategi tu kan. Dia itulah bila kita cerita pasal strategi ni, kita kena tengok bisnes kita ni secara keseluruhan 360 degrees. Itu yang ayah bagi tahu tadi tu kan. Dia, walaupun produk kita bagus tetapi macam Fika cakap tadi duit sangkut sana sini hidden cost banyak lah, lah. tengok eh kita tak ada untung lah ni kalau worst, worst still kalau kita rugi kan again, strategi is about hala tuju. Macam mana cara kita nak dapatkan benda tu. But the implementation tu yang paling penting juga tu. So, bila dah ada strategi, hanya dia hanya bagi direction, strategi ni. Tetapi kita kena take, buat dia punya implementation plan. Apakah faktor-faktor yang melibatkan. Macam Afiqah tadi dah bagi banyak, 9 different things kan. So, kalau kita nak implement benda-benda yang Afiqah bagi tahu tadi tu, dan kita kena buatlah apa plan macam mana ada tak kuasa, apa yang perlu-perlukan, what is the resources required kan barulah kita boleh implement lepas tu. So banyaklah benda yang kena buat the, the, moment you have a direction. First strategy kalau apa benda nak buat Fika dah bagi sembilan tadi pun tadi tu pilih you pick one and then create the implementation plan and then get your team to execute lah after that and pantau. Okay. Uh, rasanya dari sudut tindakan, dari sudut kewangan kita dah kononnya rasa-rasanya dengan bantuan, dengan nasihat dan pendapat pakar-pakar uh, kita tadi rasa rasanya kalau semua okey kewangan okey kita punya perancangan strategi kita pun okey rasanya tak lengkap dan tak tak rasa tak ni betul-betul uh, tanpa human a ah, dengan sebab human kerana kejayaan perniagaan tanpa human ni adalah mustahil rasanya okey jadi rasa-rasanya kita minta pendapat a uh, Zuraida Sharif untuk menerangkan macam mana Uh, sebenarnya untuk uh, related uh, kita nak ni bagi human Atau pekerja-pekerja kita baik kita sendiri as a human Untuk nak menjalankan itu semua Okay silakan Terima kasih uh, Bisma Bismaliza. Okay COVID-19 ni memang saya tahu dia paksa pekerja syarikat Berubah cara kita boleh kerja Kita kena berubah dalam tadi seperti Karl kata Dalam waktu yang singkat dia macam uh, government bagi PK, uh, apa ni uh, strategi uh, bagi PKP dua hari je untuk berubah untuk untuk kita menukar kita punya strategi ya yeah. walaupun ada initial fear ya yeah, tekanan untuk berubah tu menjadi terlalulah hebat ya yeah. jadi kita dapati ada uh, ada kita dapati adalah cara bekerja yang baru dan boleh menjadi blueprint untuk masa panjang ya yeah. sebagai contoh uh, satu farmasi yang saya tahu dia ada dalam 1000 sales rep ya yeah. bulan Mei 2020 syarikat ini telah beralih uh, daripada offline kepada online kepada 100% remote working mungkin pada anggaran kita kita rasa macam uh, ini sementara saja sementara saya pun sendiri beranggapan covid ni akan uh, go off September last year tetapi sampai sekarang ni masih lagi uh, COVID tu masih ada ya. Jadi ini adalah norma baru bekerja kita. Jadi untuk ini reskilling dan juga upskilling of uh, pekerja-pekerja ya, yeah, ada ataupun uh, uh, business owner adalah kemestian. Kita mesti upskill dan kita mesti reskill our our people. Contoh ya. Yeah, uh, kalau dulu kita ada just uh, event uh, lorry driver. Sekarang ni lorry driver ni boleh diajar untuk upskill diri dia untuk juga me, me, apa ni uh, produce a uh, menghantar barang-barang ataupun membuat something else lah, rather than just become a lorry driver. Ya. Yeah? Jadi this, this adalah uh, yang kita anjurkan ya yeah, untuk uh, uh, business owner untuk membuat And in order to do that kita kena adjust mindset kita. Kalau mindset kita secara yang lama, ini tak akan berlaku. Kita kena buka minda kita dan untuk menyesuaikan diri dan memperbaharui cara kita bekerja, ya. Uh, kita kena gunakan growth mindset lah kita kata. Growth mindset atau fikiran yang terbuka untuk mempelajari skill-skill baru, ya, yang diperlukan. Contoh ya, kalau itu dulu-dulu Anak-anak kita pergi sekolah kan uh, Pergi belajar di sekolah sekarang ni tak ada lagi. Orang, sekolah dah tutup daripada daripada March last year sampailah sekarang ni. Gu jadi guru-guru still mengajar. Guru-guru tu telah dilatih dan di apa ni untuk mengajar secara online. Uh, jadi jadi itu juga yang uh, people yang sekarang ni I'm sure semua-semua uh, of -semua, all of us are working from home kan. Sejak PKP ni yang tak boleh keluar rumah ni, oh. kita are working from home. Hari-hari kita bukan ada komputer, hari-hari kita duduk atas kerusi. Uh, jadi kita kena adjust lah usah untuk bekerja uh, no longer face to face tetapi bekerja online, secara online. Uh, saya saya sendiri sebagai trainer, saya telah dipanggil uh, uh, untuk memberi apa a training Uh, kepada one of the organisation secara online. Kena ada breakout room and so forth. So jadi mula, mula saya rasa macam boleh ke saya buat? Tapi kita kena tukar, Minda kita kena ubah. That is the way forward. dan yeah. uh, buka bukan bukan saja minda kita, ya. Yeah. Uh, klasifikasi pekerja, SOP. SOP kita pun kena berubah. Pun kena mengikutlah cara cara uh, pekerja yang baru ya. Yeah. Uh, Res, macam mana kita respon kepada pelanggan penyampaian pembelian seperti sekarang ni food kita tak payah pergi beli kita boleh dapat daripada uh, apa ni uh, grab driver uh, lala mover apa semua uh, grocery pun kita boleh tak payah keluar rumah kita tak payah keluar rumah pun sekarang kita boleh duduk, -duduk rumah dan barang beli dihantar ke rumah order yeah. je order saja <laughs> <laughs> tu yang kau kata dia naik naik badan tu <laughs> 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 okay uh, And also uh, pekerja, uh, Business owner pula sekarang Dia mencari pekerja yang boleh buat multitasking Jadi sebagai pekerja Dia kenalah uh, Boleh buat multitask Maknanya tak boleh buat satu je pekerjaan Dia kena boleh buat Banyak-banyak ber -banyak uh, kerja pekerjaan yang dia boleh buat Dan uh, 83% orang berkata that Dia akan mengurangkan jumlah pekerjaan mengurangkan jumlah pekerja untuk menjimatkan wang tadi kan macam Afiq kata uh, re, re, tapi susah ni orang ni nak, nak ha? cari orang multitasking tasking ni susah generasi <laughs> Jadi, baru pun eh. ni susah <laughs> <laughs> macam mana tu ya. <laughs> <laughs> ha, <dia, dia>, <laughs> ke lah kan kita nak <laughs> dia multitasking aja macam mana lama eh, susah lah susah nak cari yang bagus macam mana tu kena bawa kesedaran kepada mereka that uh, jorang ni adalah beruntung sebab mempunyai pekerjaan. There are many people who tak ada, tak ada pekerjaan. No no money. No apa ni. Oh. Uh, the, the, people yang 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 macam uh, take it easy tu adalah mereka yang tahu kalau jorang tak bekerja, parents jorang ada. Ah, dia jadi, ada parachute kan dia ah, ada ah, nah. safety dia dia, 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 Ya dia, dia, ada dia <laughs> ada ya, yayasan dia hibah no. mak bapak no. dia banyak <laughs> dia dah mak bapak dia dah hibah sian-sian kat dia <laughs> no. jadi yeah. jadi jadi kita kita kena bawa kesedaran lah kepada pada pekerja that that mempunyai pekerjaan ada something yang uh, orang kata uh, beri banyak keuntungan lah you can bring apa ni especially uh single provider of the family ya. Yeah. Jadi uh, di sini kita kita apa saya nak urut, apa saya nak urut, urut, apa kan kebawa ke depan komunikasi dan kreativiti mampu meningkatkan a uh, apa ni pengetahuan yang yang perlu ya yeah, untuk menghadapi masa-masa sukar yang tidak pernah kita hadapi sebelum ini ya. Yeah. Cara kita bekerja dan perubahan ini akan terus mem Barui secara syarikat dijalankan, ya, dan uh, uh, amat penting uh, syarikat untuk memiliki tenaga kerja yang tangkas ataupun cepat dan mudah menyesuaikan diri. Jadi bila kita sudah boleh buat begini, ya, yeah, kita meningkatkan value diri kita. Kita meningkatkan value diri kita dan kita menyumbang secara positif kepada uh, growth of the company lah. Saya nak cakap apa ni? Eh, pemerintah adalah apa, apa lagi ke? Tanya. Alasannya rasanya macam ni, kita fikiran terbuka, apa semua. Tapi lagi satu, dari segi permasalahan pemberhentian kerja, pekerja ni. Kadang-kadang uh -huh. kita nak berhentikan tapi terpaksa. Seperti yang berlaku uh -huh. banyak tempat sekarang ni. Uh -huh. Mm -mm. Tak tak dinafikan memang memang uh, pengangguran telah meningkat sebanyak uh, 5.3% this year uh, 2021 ni berbanding kepada 33 dalam tahun 2019. Itu memang memang tadi Afrika pun ada cakap memang uh, one of the reason why why orang diberhentikan adalah sebab dia tak mampu lagi nak bayar. Ya, yeah. jadi uh, insekta yang teruk terjejas adalah macam pelancongan, ya, yeah, pertanian, uh, retail, event. Uh, events, hartanah pun juga dan juga uh, maybe ke extent otomotif ya. Yeah. Jadi yeah. apa yang apa yang kita uh, saya uh, apa ni uh, kita dah buat adalah uh, restart. There is a program which we call restart program adalah anjuran call consult. Cik, macam tak tak tahu pula. Ya, yeah. di mana kita tak menolong tak <laughs> <laughs> di mana kita kita menolong pekerja yang diberhentikan ya yeah, untuk restart balik kehidupan mereka. Apa restart tu ya? Yeah. Yeah. Ha? ini yang kita yang kita cakap pasal collaborative strategi tadi tu. Hmm. Ha, kita collaborate hmm. antara zoo saya dan juga ramai lagi yang lain, hmm. kita create hmm. program untuk membantu orang-orang yang terkesan ni. Hmm. Teruskan. Jadi jadi kita tengok into dia punya skill, apa thinking, mind thinking dia orang, apa yang dia nak sepatut dapat acquire, referral pada orang yang tertentu dan uh, take off in their new new environment. Jadi di sini uh, uh, kami membantu uh, ataupun handhold eh sehingga mereka tahu apa yang perlu dilakukan ya yeah, kita kita bantu mereka kita akan bagi skill supaya dia boleh generate immediate income ya yeah, immediate income untuk mendapat pekerjaan baru ya yeah. dan uh, kita akan hubungkan mereka atau Beri referrals pada mereka yang uh, boleh membantu mereka because uh, this is where tadi kau cakap networking kan kita boleh berhubung dengan ramai orang yang boleh bantu mereka untuk memulakan kehidupan semula sama ada mereka nak cari pekerjaan baru ataupun untuk membuat bisnes. Ha. Jadi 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 kita boleh boleh hubungkan mereka mereka ini. Tapi pesanan saya kepada mereka, ya apa no, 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 ha, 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 ha. No. Pesanan saya kepada mereka yang telah diberhentikan ya, kita kena kuat, kita kena tabah dan jangan putus asa. Kita kena jaga diri kita kita kena make sure that we take care of ourselves ya yeah? kita semak dulu surat penamatan apa yang patut kita dapat gaji terakhir apa imbuhan yang faedah yang kita dapat uh, employee insurance scheme ada yang ada ya yeah? jadi kita tengok dulu so that kita boleh tahu apa yang uh, patut kita dapat uh, walaupun diberhentikan ya yeah? Uh, kaji semula kewangan anda. Tadi uh, Afiqah cakap berapa lama lah reserve ni boleh tahan kan. Uh, kita sepatutnya ada some emergency fund. Emergency fund ni selalunya kita kata kalau masa emergency je kita guna. Tapi now is emergency. So kita boleh gunakan. Ha uh, kita kita cuba cari lain emergency fund lain lah. Tapi buat masa ni kita try to get new emergency fund. Ya. Ah dan uh, nak kita fikirkan apa apa agaknya yang kita nak buat lepas tu. Ya. Yeah? Uh, update CV kita dan juga Uh, dapatkan referrals untuk apa ni Untuk kita memulakan kehidupan baru kita Jadi jangan give up Jadi kita, kita tak nak orang-orang yang dibentikan ni Rasa macam anxious tau Anxiety diorang Because bila, bila anxious Dan dia akan membawa kepada depression Dan uh, kemungkinan besar ada kepa kepada uh, pengambilan nyawa So, jadi kita tak nak benda tu So all the while I've thought Benda ni berlaku cuma in a non-Malay But uh, Setahu saya In Malay society pun adalah tinggi juga Sama juga Manusia Jadi uh. Jadi kita kenalah berani ya. Berani menghadapi situasi ni Dan fikirkan dengan fikiran yang terbuka Untuk mencari pekerjaan yang baru Dan mem untuk mem Ataupun membuka bisnes baru Ha jadi inilah yang saya nak cakap pasal uh, kalau anda diberhentikan apa yang di patut buat. Ya. Yeah? Okay. Terima kasih. Okey. Okey kita dah usaha pun kita sudah kita pun dah dengar pendapat-pendapat pendapat semua uh, daripada Kal, Afifah dan uh, Zuraida. Jadi kadang-kadang dah -kadang, pelbagai cara kita uh, buat tapi kadang-kadang ada juga masalah yang datang sebab kita ni kan manusia biasa. Jadi kadang-kadang masalah datang juga bagaimana kita nak atasi. Jadi sekarang ni kita buka pada uh, macam mana kita nak atasi benda perkara-perkara uh, ni supaya tak menjadi lebih uh, lebih teruk seperti macam ibarat kata a uh, Zuraida tadi. Kita nak multitask kan. Pada kad, uh, pada base lah kita hmm. macam mana dari driver kita convertkan jadi mekanik. Jadi kita punya lori tak payah hantar itu ni. Jadi semua kita dah save Sebab kita dah bayar gaji no, bulan, true. dia kena tahu. Hmm. Jadi mungkin salah satu tu uh, antara yang kita terfikirlah. Ah uh, hmm. jadi uh, selain tu macam mana kita nak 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 huraikan sikit hing supaya yang kecil tak jadi besar, yang besar tak jadi semakin parah. Dari segi sudut kita nak berbisnes, nak mencari wang, Mungkin kita boleh bagi. Apa peluang-peluang yang kita boleh bagi kepada usahawan kat di luar sana? peluang tu dia tak datang kadang <laughs> <laughs> cari kena cari, kena cari. Ya. yes yes Lep betul betul itu dengan kena network kena you kena ada berada di dalam grup yang betul hmm. kalau grup tu asyik duk nice. mati gitu je asyik complain je memang <laughs> tak jumpa lah peluang tu you <laughs> kena join group-group yang uh, positive thinking because dalam masa kesusahan ni positive thinking is so important kan yes nah. yes make sure you are in the right network yang positive thinking can give you yang boleh tolong yang sama-sama nak maju bukannya jenis pijak orang nak naik ke atas hmm. Uh, that, that's one thing yeah? and and be realistic about I, I guess be realistic about you punya expectation kalau benda dah, dah tak boleh jalan lagi dah tu, kalau terpaksa tutup bisnes tutup buat benda lain jangan disebabkan apa sentimental value lah ni bini aku yang buat dulu ni aku tak boleh tutup ada <laughs> <I do>, lah <laughs> cakap you macam tu, serius kan? but we have to be realistic lah kan? Because kelangsungan hidup tu penting kan? Eh? Macam sekarang kan, zaman pandemik ni rasanya Jual goreng pisang lagi banyak tuit daripada yang kita yang business besar-besar ni. Dia, tak, dulu kan? pun goreng <laughs> <banyak> dia, <tau. laughs> jual, jual goreng pisang banyak ni tau. Bukan sekarang je. Jual, goreng pisang macam uh, macam kat pun biasa kita jual goreng pisang, jual cendawan, Cendawan uh, goreng Apa semua Rasa-rasa lagi Kalau dengan keadaan sekarang Setiap hari kita boleh Kalau kita jual Semua orang nak makan Kita hmm. ni berborak-borak kan, kan, kan. Tak, tak sedar dah pukul 10 2 minit tau <laughs> Okay Ada apa-apa okay. so, lagi Yang kita nak ni Okay Tadi tadi Karl ada Brought up pasal Buka kan Buka B-U-C-A ni Saya ada secara ringkas je uh, Bagaimana manusia Uh, dan uh, bagaimana kita nak memenuhi keperluan mereka first kita kena ada vision v tadi volatility kan so kita kena ah. vision uh, kita kena tahu apa yang kita nak di masa akan datang ya u tu understanding ya kita kena uh, tukar kegelisah kegelisahan kita dan daya apa daya daya tekan kerja-kerja menjadi tenaga positif ah tadi kalau kata you must always be positive positive is like a magnet tau dia attract uh, positive people ya yeah. see clarity kita kena fokus gunakan Energy dan force yang kita ada ni di tempat yang boleh menjadi lebih berkesan ya yeah. uh, clarity dan uh, last kali uh, adaptability upon uh, agility ah uh, we talk about uh, flexibility Ketangkasan kita mempromosikan budaya yang konsisten supaya kita boleh terus maju ke hadapan. Uh, this is this is something which I want to bring up lah yang saya come across. And, yeah. So good. Buka can be the negative part or this buka can be the positive part. Positive part. Semua keluarga. Semua buka. Jangan minum buka, buka sudah. <laughs> buka tak apa jangan buka. Okay, habis. Okay. How much time do you have left? Okay. Sekarang ni rasanya semua dah keluar buka masing-masing. Afrika tak ada buka ke? Macam saya explain tadi lah. Buka tu berkenaan yang Karl cakap tadi tu memang menarik lah point dia. Tapi apa yang saya kalau boleh remind kan lah yang saya tertarik dengan panel-panel lain punya point tu bila mana banyak sebenarnya usahawan yang dia nak switch Simply jump tu, eh nak ada bisnes ataupun tukar bisnes model Tapi uh, kita kena ingat satu benda ialah Saya kalau boleh nasihatkan Benda antara benda penting lah Bila kita join uh, ataupun venture new business Jangan buat silap yang sama Kita kena ingat Betul lah orang kata niaga ni kena langgar dinding Betul, tapi kita kena ingat dulu langgar dinding Terhantuk sikit berdarah Kita boleh tutup balik, boleh jahit sekarang ni Dengan duit yang sama kita langgar dinding Itu betul, -betul berdarah, tak tahu boleh jahit ke tak Ah, sebab oh, duit resource yang oh, dalam tu. ah <laughs> jadi make sure sebelum pergi kepada join a new business yang baru ataupun change business model make sure buat a business risk analysis first. Selagi tak hmm. buat, jangan mana-mandai untuk switch dulu kepada another. Oh bahaya tu. Saya punya. <laughs> <laughs> jadi rasa-rasanya yang bukan tu amaran. Sana, itu. Rasa kalau kat luar sana boleh jumpa dengan pakar-pakar kita semua ni, ada ah, macam mana nak nak rancang apa yang perlu dibuat kan macam mana nak switch perlukah kita switch uh, betul ke tidak apa yang kita nak switch tu ha, uh, jadi macam tu kan jadi rasanya kita dah nak sampai ke penghujung okay. Atau lebih lebih dah okay. pun ni. Ataupun lebih dah sampai. <laughs> <laughs> jadi kita sama-sama lah. Uh, sama-sama doakan pandemik kita akan dapat ditangani dengan dengan segera. Dan kita, Wah, yang amin. penting kita jaga kita. Kita jaga kita dan yang lagi satu berdoa lah supaya kita dilindungi semua dan insyaAllah kita jumpa lagi minggu hadapan dengan borak bisnes yang lebih menarik dan panel yang tak kurang juga hebat-hebatnya. Okay, Tajuk apa, apa minggu kasih. depan? Tajuk minggu depan. Apa ya tajuknya? digitalizing your business. Ha, digitalizing ha, your itu, business. Ah, ha, sekarang kita jumpa di, kita, minggu depan. Ah, digital ah ha, itu minggu depan kita punya cerita. Nanti kita akan bercerita. <laughs> Okey, sekarang yang ni kita dengan ucapan penutup bicara kita bye bye. Terima kasih banyak-banyak. Assalamualaikum, Assalamualaikum. Terima kasihlah semua yang yang bersama-sama dengan kita.